Kerajaan mengambil serius perkara yang menyentuh pegangan akidah dan syariat umat Islam di negara ini. Perdana Menteri Datuk Seri Anwar Ibrahim mahu tindakan serius dan bersepadu diambil oleh Jabatan Kemajuan Islam Malaysia JAKIM bersama agensi pihakkuasa bagi menyiasat serta membanteras segala bentuk aliran yang menyimpang daripada fahaman ahli sunnah wal jamaah. Dalam pertemuan bersama pegawai tertinggi JAKIM, Perdana Menteri berkata kerajaan Madani memandang serius segala bentuk aliran yang menyimpang serta menyentuh pegangan akidah dan syariat umat Islam di Malaysia. Pertemuan ini diadakan bagi membincangkan beberapa perkara berkaitan hal ehwal Islam di Malaysia termasuk sektor halal. Turut hadir Menteri di Jabatan Perdana Menteri Hal Ehwal Agama, Datuk Dr. Mawad Naim Mokhtar.